didapati bersalah mengedar dadah jenis syabu seberat 626.55 gram 3 tahun lepas. Dua sahabat dijatuhi hukuman gantung sampai mati. Keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu, Dato' Abdul Wahab Muhammad terhadap Muhammad Syazri Hafiz Ibrahim dan Ahmad Asawal Ramli selepas pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah. Mengikut pertuduhan, kedua-dua tertuduh didakwa bersama-sama mengedar dadah jenis syabu seberat 75.06 gram. Kesalahan dilakukan di Kampung Padang Midin, Marang, Terengganu pada petang 8 Februari 2018. Bagi pertuduhan kedua pula, kedua-dua tertuduh didakwa bersama-sama mengedar dadah jenis sama seberat 551.49 gram di lokasi, masa dan tarikh yang sama. Kedua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 39B, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Dadah Berbahaya 1952.